Okey, assalamualaikum. Selamat datang ke Abang G Channel. Hari ni Abang G nak review sebiji lagi motor. Motor ni motor member juga. Dia dah buat sikit-sikit kat motor dia ni. Jom kita tengok apa yang dia dah tukar eh. Okey, dia punya motor ni Y15 V1. Kepala zipat. Okey, kita tengok dia punya enjin dulu. Dia punya enjin ni dah upgrade ke spek 63. Dia pakai head 2023. Blok IKK. Okey, IKK. Blok IKK 63, saiz 63. Dah tukar hyperclutch, dah masuk hyperclutch. Cam semua dah, atas semua dah buat lah. Kat atas, bahagian atas semua dah buat. Semua engine belum lagi. Okey, dia punya rim pakai engkai. Depan saiz 160, belakang tengok belakang ni, nampak macam sama saiz ni. 160 juga saiz ni. Engkai. Okey. Sama 160. Dia punya exhaust. Okey, exhaust ni dia pakai CG Puff. Tapi dia punya kepala dah masuk saiz 35. Saiz 35. Belakang pun dah modified. Okey, ni dia pakai carbon fiber. Kita tukar. Clutch dia dah tukar pakai hyperclutch. Hyperclutch Tobaki. Cam pun tukar. Semua dah tukar, barang atas pun tukar. Ni botol brake pump belakang. Tukar. Beli dalam Shopee. Dia Bamboo eh. Bamboo. Cik je. Harga lebih kurang RM20 lebih macam tu lah. Okay, lepas tu mono dia dah tukar O-link eh? O-link. Dia punya spring color kuning. Pakai botol gas. Okey, signal belakang dia dah tukar pakai smoke ah. Okey, depan tak. Yang biasa lagi. Okey, tayar dia tukar jenama Corsa 80 depan. Yang belakang pun sama, Corsa 80-80. Okay, cover dia dah tukar cat color gold gerutu. Okey, cantik. Kalau panas nampak berkelip-kelip, berkilau-kilau.
Oke, kita dengar dulu dia punya bunyi exhaust eh. Exhaust CJ Ipoh. Yang dah operate. Jangan lupa like, subscribe dan share ya. Terima kasih. Bye bye.